Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, video ni adalah bertujuan untuk tutorial berkenaan dengan macam mana kita nak key in payment gateway di dalam Echo. Okay, sekarang first sekali kita kena buka Echo lah. Macam biasa, kalau siapa-siapa yang memang tak tahu nak buka Echo, tak pernah ada password, jadi boleh terus minta email dan juga password dengan team zone masing-masing. Okay, inilah rupa Echo tu. Jadi untuk kita nak proceed buat belian, agent kena tekan dekat bahagian purchase lah. Okay, tekan dekat bahagian purchase. Okay, dia akan keluar macam ni. Terus pergi dekat purchase order sebelah kiri. Purchase order sebelah kiri. Dan okay, ni senarai order lah, senarai order yang pernah agent order. Dan untuk proceed, kita kena create PO. Dekat sebelah kanan ni ada button untuk create PO. Okay. Ignore je apa yang di atas ni. Di atas ni secara automatik ni dah diletakkan. Cuma terus pergi kepada sini, iaitu product list. Terus pergi pada sini dan boleh tekanlah produk mana yang kita nak. Contoh, saya bagi contoh Olive. Ambil Olive 200 ml. Kalau bukan Olive, Black Seed Oil. Ini sini 50 ml. Okay, jadi ini hanyalah tutorial. Jadi saya akan try menggunakan, saya try beli plastik satu. Okey, ini tutorial sahaja ya, tutorial sahaja. Jadi saya ambil plastik RM6.50. Jadi saya submit. Okey, saya dah submit. Kita tunggu sekejap untuk dia loading, untuk dia create PO tu. Okey. PO purchase order successfully created. Okey, untuk kita proceed kepada payment, boleh terus bayar secara online. Boleh terus bayar secara online. Okey, dia akan terus masuk bill please. Okey, kat sini boleh pilih mana-mana bank yang berkaitan, mana-mana bank yang berkaitan. Okey, saya akan try guna saya punya BSN. Okey, tekan bank dan pay. Okey, dia terus akan masuk BSN ni lah. Ini saya dah automatik. Dah secara automatik. Okey. Okey, ini saya terpaksa ni sekejap. Tapi ni tak, ni tak nampak bukan. Okey, kita log in. Okey. Kat sini dia akan terus masuk macam nak buat payment lah. Terus masuk nak buat payment. Okey, sekejap. Saya buat payment saya sekejap. Saya try buat payment jap. Okey, try buat payment. Okey. Sekarang ni saya request TAC number. Okey, TAC number dah request. Okey, boleh mahu tengok balik semula. Okey, ni tinggal masuk TAC number. TAC number saya. Okey. Dan terus boleh confirm. Okey. Bila dah confirm, dah settle semua, terus continue lah dengan transaction tu. Dia continue, dia akan terus. Okay, success. Thank you, your payment has been received successfully. Your order is being prepared for shipment. If there is any problem, please contact us. Hope you enjoy shopping there. So back to invoice page. Kita terus dapat untuk pending approval. Dan ni Cam akan buat pending approval lah. Cam akan buat pending approval. Itu sahaja. Kalau nak print invoice, boleh tekan print invoice untuk kita print invoice kita tadi. Jadi inilah invoice kita. Ini saya beli plastik tadi kan, satu nama kat sana. Okey, kalau ada apa-apa masalah, boleh tengok balik video ni. Kalau masih juga tak faham, boleh terus jumpa dengan zone leader masing-masing. Okey, itu sahaja untuk tutorial kali ni. Assalamualaikum.